Assalamualaikum, welcome back to Yasmin Aisyah channel. As you guys can see dekat title, hari ni Yas nak unboxing ataupun unwrap sebab ini bukan box daripada hadiah giveaway dari Mami Fayat ataupun Fayat Azrin channel dia. Untuk korang yang tak tahu, Mami Fayat telah mengadakan satu giveaway dekat channel dia, channel Fayat Azrin. So Yas pun masuklah giveaway tu dan alhamdulillah rezeki Yas menang. Yas tahu dalam ni ada bag, okay? Tapi bag ni direka khas untuk Yas. Gitu, maknanya dia printed bag yang khas untuk Yas. Dan Yas boleh pilih design, tulisan, warna. So I'm so excited nak buka parcel ni sebab parcel ni baru sampai hari ni dan terus pak today kena shoot sebab Yas nak buka depan korang. So kita tengok sama-sama. Parcel ni agak besar sebab bag kan dia besar. Depan ni dia ada alamat Yas tapi Yas buat keluar dulu, okay. Sebab dia ada tulis sini special gift for you, package of happiness, and then by hashtag. Korang boleh pergi dekat dia punya Facebook and juga Instagram by hashtag. Boleh tengok bag-bag kat situ. Yes, tak pergi godek-godek lagi, but I will after I open this. Okay guys, ready nak open? 1, 2. Yes, tak pergi gunting sebab Yes ni ganas. So Yes ikut order punya abah. 1, 2, 3. I see the color. Oh. Okay. Ni bahagian tak ada apa-apa. Ganas you all. Wow. Okay, korang cuba teka apa yang Yas tulis dekat sini. Okay lah, macam semua orang kan ada quotes ataupun tagline hidup masing-masing yang prinsip dia pegang kan. So I have mine dan Yas pilih this particular quote untuk Yas abadikan dekat bag ni. Cuba korang teka apa quote tu. Okay lah, no need to teka lah sebab kalau korang tengok video ni korang pun kan tahu nanti kan. Ready? 1, 2, go! Nampak tak? Imagination has no limit. Okay, korang tengok situ ya. Imagination has no limit. And then nama Yasmin Aisyah. This is so pretty. Thank you Mami Fayat. Thank you so much. Ni Yas nak letak apa ya? Probably my makeup or my makeup. And then nak tahu tak apa yang cute-nya? Oh, dia ada ribbon. So cute. Yas nak bawa pergi jalan. Oh, cantiknya. See? Kena kan orange dengan Yas. Dia ada 2 colour. Satu orange and satu merah. Yas suka juga merah tapi Yas suka satu yang pop out. Colour yang bright and pop out. And of course Yas pilih orange. And then dia ada bag. Ada ribbon. And also you are special. I am special. Thank you so much for noticing. When you support a small business, you are supporting a dream. Betul. Thank you. We love to see how our product is being used. Upload and tag us on social media. I will support anyone yang ada business. Bagi tahu je Yas. Oh ya, and kalau korang ada business apa-apa yang korang nak iklankan dekat Instagram, DM sahaja Yas dekat Instagram Yasmin Aisyah. Okay, cari nama Yas dekat Instagram, DM sahaja. Percuma. Kalau korang nak letak apa-apa barang korang dekat story Yas, tak perlu post pun barang dekat Yas. Yas akan letak dekat story and tag korang punya Instagram, korang punya business Instagram. Okay, tak perlu bayar, don't worry. Okay, ikhlas. Okay, sekarang kita tengok dalam dia. Okay, untuk dalam dia ada bagi stiker Malaysia Tanah Tumpah Darahku by hashtag. Okay, ada stiker comel juga. Dan nak bulan kemerdekaan kan. And then kita ada, oh dia boleh
personalized gift yang lain juga. Ni yang menarik ni. Yas pun memang nanti bila Yas dah 3k subs, Yas nak buat giveaway. But Yas tak sure lagi nak bagi apa dekat korang. Kalau korang ada idea nak bagi apa, kalau korang maybe korang berniaga ke, korang jual barang ke yang korang rasa sesuai untuk Yas bagi as a giveaway, let me know. Okay, kita baca sikit. Okay, hot item. Tabung Lego. Oh ya, ada macam like this. Okay. Next ada 5 dalam 1 stationery. Okay, macam kotak pensel And then dia ada aluminium pencil case. Oh, maknanya okay, aluminium pencil case. Dia ada gambar-gambar dekat sini. Ada jam dinding, ada Al-Quran mini. Oh ya, ada Al-Quran mini. Oh, comel. Keychain, banner banting. Coming soon, bottle. I love bottle, you guys. Pillowcase and notebook. I love notebook and bottle. So I will come to your Instagram and I will godek-godek your Instagram. Okay, don't worry. And thank you Mami Fayat for giving me this bag. Memang cantik sangat. Memang Yas akan guna, don't worry. Okay, Yas memang suka. Yas akan guna. Pergi shopping, pergi mana-mana, benda pengganti handbag. Ya, betul. Yas dah lah suka benda besar macam ni. Nampak ni? Very big. Memang Yas suka sangat besar. See? So big. I love it. Okay guys, that's it. Unboxing, unwrapping daripada Yas. Korang boleh pergi ke channel Mami Fayat, Fayat Azrin kat sini. Okay, korang pergi tengok, pergi check it out channel video-video Mami Fayat, video-video menarik, ada masak-masak, ada berceloteh, ada review, ada macam-macam, memang fun. Korang pergi sana. And also pergi sekali dekat Instagram by hashtag ni, and korang boleh tengok cuci mata. Kalau korang berkenan bag macam ni, bolehlah DM diorang. Okay? Okay, that's it. Thank you so much for watching. Jangan lupa like video ni, komen dan subscribe kepada channel Yas. Komen dekat bawah tau, Yas suka tengok siapa yang tengok video Yas ni. Macam tu Yas akan balas komen dengan korang. Okay, bye. Thank you for watching.